Ani e ila ne sambo ya shi americana shi bi lai. Ini dia mu. Boleh pesen bukan mau bala. Ipet nak idole. Não gata assim. É que ela não pega tá com o meu tenda. Não gata assim. É, alô? É, olha viu. Eu lhe sao não sou eu, ele ainda manco, ele vive, né, sabe? Olha sao, nós temos pensado, ou bana, molequinha, ou pensado, bana vender lá. Eh, mana balik sah? No, sebetulnya kita kembali sungguh betul. No, kambi, no bule, oh no, ah. Apa le sah? Apa le sah? Mungkin musa idea weekend. Boni boni lokendo. That's why people say. Ah, boni boni lokendo. No, biar ni sambo, biar ni sambo ni tengen no mereka. No, biar ni sambo. Nih kembali weekend macam apa? Kau mungkin ada mana fungsi kuat rampu. Oh no, ibi ibu mama mama kau ni, you know. Ani. Kita butuh minum kan? Cuma tempat ni sangat kuala mana kau tunggu. Jadi kita semua ni belum biasa lah Afrika. Si mau pergi lah lah oh, si mau loci bela ulen tu kujanin. Oleh oh bela ini jelas siete. Aro ed money. Ubi ane sam, kita tak kena Amerika ni. Wasia non, bela ini ni isan tu biru. Trump oh, am pergi saya lah mahu masuk mau pergi lah lah. Sa, ini ufti satu non, caca lalu tu butuh minain. Aku mana boleh fikir tu cari ni, ini monyet pun nama lain lama je endebi. Aku tu boleh fikir satu, tu tak orang yang awat tu sendiri dah je, nanti dah muda fikir pun nak tell. Tu kau tanya siapa mungkin mahu cakap ni enggan ni orang ni ada mana ini? Eh abang, eh mahu ini tahu luang kan? Eh macam dol. Tu kau cakap macam apa fikir? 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 Biar aku mah bi. Tu buat ben. Ani tu ani sih pun harus kerja supaya ni tu kau cakap hela. Hey, look, I'm going to show you. I want to know what they want.